breakfast. Emma dah tak pakai glove. Okay, boy, dia dah ni bawa buat ke? Boy, dia dah pergi. Dia curi dia punya tangan. Ha, nak tangan ni. Nanti baby pakai tangan ni. Okay, cepat tu, tu, tu. Baba suka tak sikit sebab baby suka baling-baling. So baby buat dia tengah ni, dia akan longgar. Baba ketatkan dia. Jangan cakap banyak.